Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, murid-murid. Ini merupakan siri ulang kaji untuk kemahiran proses sains, iaitu berkomunikasi menggunakan jadual dan graf. Jadi, cikgu harap semua murid dapat memahami tajuk ini dengan lebih mendalam selepas membuat siri ulang kaji ini. Ini merupakan siri ulang kaji yang pertama. Jadi, sebagai memahami kemahiran proses sains berkomunikasi, semua murid harus boleh memahami jadual yang murid-murid tengok dan juga graf yang diberikan. Baiklah, murid-murid, dalam jadual pertama ini, terdapat beberapa buah-buahan yang ada di kebun Pak Samad. Jadi, kalau murid-murid lihat jadual ini, ada empat jenis buah iaitu durian, nangka, tembikai dan juga cempedak dan jumlah untuk tiap-tiap buah-buahan tersebut. Jadi, bila melihat jadual ini, murid-murid kena tahu bahawa di kebun Pak Samad ada durian 200 biji. Bermakna buah durian adalah buah yang paling banyak di kebun Pak Samad, manakala cempedak hanya ada 25 biji, iaitu buah yang paling sedikit. Manakala nangka ada 80 biji dan tembikai ada 40 biji. Daripada jadual buah-buahan tadi, kita boleh melihat satu graf yang terhasil, iaitu buah durian, nangka, tembikai dan cempedak di bahagian mendata. Okey, di bahagian mendata ini diletakkan nama buah-buahan dan menegak ini apa dia yang menegak ini? X ini apa? Murid-murid kena namakan apakah X ini. Dan daripada jadual tadi, murid-murid dapat lihat hanya ada dua sahaja kategori, iaitu nama buah dan X. X ini murid akan namakan. Berikut adalah jadual perbelanjaan barangan dapur oleh sebuah keluarga. Jadi murid-murid kena fahami jadual ini. Okey, ada empat bulan, iaitu bulan Januari, bulan Februari, Mac dan April, dan juga belanjawan untuk setiap bulan. Jadi dengan memahami jadual ini, murid-murid juga akan memahami graf yang terhasil. Okey, cuba lihat graf ini. Murid-murid kena namakan apakah paksi yang mendata di bawah ini, iaitu Y ini. Ini apa? Namakan Y ini. Okey. Dan juga yang menegak ini, dari sama menegak ini, paksi menegak ini, cikgu letak X. Apakah X ini? Okey. Daripada jadual tadi kita dah tahu dah X ini apa dan Y ini apa dan murid kena namakan. Untuk jadual yang ketiga ini, iaitu jadual membersihkan kelas setiap minggu di kelas 2 Melati selama seminggu, inilah jadual untuk murid-murid rujuk. Jadi, untuk Isnin sehingga Jumaat, siapakah yang menyapu sampah? Okey, kemudian kita boleh tengok siapakah susun meja selama seminggu itu siapa. Kemudian, padam papan putih, buang sampah dan akhir sekali tutup suis lampu dan kipas. Jadi dengan merujuk jadual ini, murid-murid boleh tahu siapakah ataupun pada hari apakah murid-murid akan bertugas. Jadi berdasarkan jadual bertugas mingguan ini, murid-murid jawab beberapa soalan yang cikgu berikan di sini. Yang pertama, siapakah yang akan membuang sampah pada hari Jumaat? Tengok jadual tu elok-elok ya. Kemudian, siapakah yang akan menutup suis lampu dan kipas semasa hendak balik pada hari Rabu? Dan juga soalan yang terakhir, siapakah yang memastikan papan putih bersih sebelum pulang ke rumah? Di semua jawapan ini, murid-murid akan dapat dengan memerhatikan jadual yang cikgu berikan tadi. Selamat menjawab.